Okey, kita pergi pula kepada liability. Maksud liability ialah hutang perniagaan. Kejap. Maksud liability ialah hutang perniagaan. Hutanglah, hutang perniagaan awak. Dalam bisnes mesti ada hutang supaya kita boleh menjalankan bisnes kita dengan lebih baik. Ha, cikgu jelaskan lagi. Liability ni adalah tuntutan pihak luar terhadap aset perniagaan kita. Kalau kita buat pinjaman, kalau kita beli barang banyak dengan orang, dengan pembekal kita hutang, itu adalah tuntutan pihak luar. Orang luar akan claim, minta balik untuk bayar hutang. Okey, kita pergi lagi. Liability terbahagi kepada dua. Liability bukan semasa. Senang saja, liability bukan semasa adalah hutang yang lebih daripada setahun tahun kewangan kita. Okey, dan ia merupakan hutang jangka panjang yang akan dijelaskan oleh perniagaan itu. Okey, sebagai contoh dia dah jelaskan kepada awak kat sini. Biasanya kita buat pinjaman lebih daripada setahun. Biasanya kita buat kadai janji, apa lagi kita buat pinjaman, apa-apa pinjamanlah mesti lebih daripada setahun. Kemudian liability yang kedua adalah liability semasa. Liability semasa adalah hutang dalam jangka masa kurang daripada setahun. Ha, kurang daripada setahun. Dalam tempoh perakaunan, ingat tempoh perakaunan kita biasanya setahun. Dalam tempoh ini kita ada hutang jangka masa panjang, kita ada hutang jangka masa pendek. Kalau hutang itu kurang daripada setahun, maka ia dikenali sebagai liability semasa. Dan sekiranya hutang itu lebih daripada setahun lebih, ia adalah liability bukan semasa. Bila kita sebut liability, ia bersifat kredit. Ha, ia bersifat kredit. Okey, seterusnya kita akan pergi lihat contoh dua di sini. Bagi awak jelas berkaitan dengan pinjaman liability ni. Okey, pertama situasi A, dia kata matang, maksud matang adalah habis tempoh pembayaran tu. Okey, berapa lama pinjaman tu kita buat, okey, habis tempoh pembayaran. Dan tempoh perakaunan di sini diberikan 2000 sehingga Disember 31 2016, dan matang, awak lihat di sini matang daripada 31 Disember, okey, sehingga 2017 30 September, tempoh baki yang ada hanya 9 bulan. Maka oleh itu pinjaman A ni kita akan dikenali sebagai liability semasa. Sebab bila tahun depan tempoh dia 2017, ia makan masa kurang daripada setahun, iaitu hanya 9 bulan sahaja. Okey, kalau awak lihat situasi B, yang paling penting awak lihat tempoh matang. Tempoh matang akan menentukan sama ada ia liability semasa ataupun liability bukan semasa. Okey, di sini berikan tempoh perakaunan sehingga 31 Disember dan sehingga 31 Disember sehingga 30 September 2020, ia makan masa ada lagi baki selama 45 bulan. Maksudnya di sini ia lebih daripada setahun. Dan bila lebih daripada setahun, kita akan letak sebagai liability bukan semasa. Okey, penjelasan di sini dia menjelaskan sekiranya macam ni. Kalau tempoh perakaunan kita sehingga 31 Disember 2016 kan. Kalau pada tahun depan kita akan letak, kalau ada pembayaran kan, biasanya kalau perniagaan tu membuat pembayaran setahun sekali, maka tahun depan baki itu, baki yang tahun depan yang dia bayar setahun sekali itu, kita akan masukkan sebagai liability semasa. Kita akan letak sebagai liability semasa. Dan selebihnya kita akan masuk dalam liability bukan semasa. Sekiranya pinjaman itu dinyatakan ada bayaran setahun. Kalau daripada kos, nilai kos berkurang kepada, contohnya nilai kos pinjaman tu RM100,000, and then akhir imbangan duga RM90,000. Maksudnya ada pembayaran tahunan dilakukan. Jadi sekiranya berlaku demikian, untuk tahun depan kita akan masukkan sebagai liability semasa dalam penyata kedudukan keuangan Disember 2016 ini.
untuk menyatakan bahawa wujudnya pembayaran setiap tahun. Okey, boleh. Alright. So B adalah liability bukan semasa, A adalah liability semasa. Okey. Kalau awak baca di sini berkaitan dengan situasi, A mengklasifikasikan pinjaman bank sebagai liability semasa dan B diklasifikasikan sebagai boleh dua, sama ada liability semasa dan liability bukan semasa. Apa pun kita rujuk kepada tempoh bayaran balik pinjaman tu. Ha, kita rujuk kepada tempoh bayaran balik pinjaman. Okay? Dan sekiranya awak belum jelas lagi berkaitan dengan ini, boleh rujuk kepada guru untuk penjelasan seterusnya berkaitan dengan pinjaman ini. Lagi kita pergi lagi contoh 3. Ha, ada lagi contoh 3. Kedai Runcit Su. Okay? Pinjaman buat RM200,000. Okay? Mula pinjam 1 Januari 2016. Matang 2019. Okay? So, dia bayar setahun. Maksudnya, kedai Su ni setahun sekali dia akan bayar. Dia akan bayar pinjaman ini. So, sekiranya ada pembayaran, maksudnya awak lihat dia jelaskan di bawah. Kedai Su dia melangsaikan pinjaman RM200,000 dalam tempoh 4 tahun. Dalam tempoh 4 tahun sebab dia matang 2019. Dan dalam penyata kedudukan keuangan nanti, awak kena asingkan tau. Di mana RM50,000 ni awak kena masuk dalam liability semasa dan RM100,000 masuk dalam liability bukan semasa. Okey, cikgu tunjuk kat sini. Kan dia RM200,000 kan? Bila setahun dibayar, baki dia tinggal RM150,000, betul? So, Okey, sorry. Kenapa ni? Okey, cikgu pergi balik. Okey, sekejap. Cikgu pergi balik. Okey, pergi balik kat sini. Okey, RM150,000 ini, bila awak nak masuk dalam penyata kedudukan keuangan, kena pecah dua. Satu liability semasa RM50,000, satu lagi liability bukan semasa RM100,000. Bila ada bayaran setahun tu menyatakan bahawa kita kena asingkanlah. Kan dia kata klasifikasi ini bergantung kepada tempoh bayaran balik pinjaman itu. Okey, kita pergi kepada good time. Cikgu Padam, kita pergi kepada good time. Cikgu Padam di sini. Okay. Cikgu Padam. Okay, good time pula dia kata apa? Good time RM200,000 pinjaman dan tarikh mula pinjam macam biasa tapi matang. Ha, nampak RM100,000. Okay, good time pihak pengurusan perlu menjelaskan pinjaman berjumlah RM200,000 dalam tempoh 12 bulan. Setahun. Pinjaman setahun kita akan masuk dalam liability bukan semasa. Kan? Tapi, kalau penyata kedudukan keuangan dia berakhir 30 Jun, katalah berakhir 30 Jun penyata kedudukan keuangan itu, RM100,000 masuk dalam liability semasa, RM100,000 nanti masuk dalam liability bukan semasa. Ha, kita pertama sekali untuk pinjaman ni, awak kena lihat tempoh matang, bila pinjam dan berapa banyak bayaran balik kalau dinyatakan. Okey, setakat ni penjelasan cikgu ada okey tak? Kalau tak jelas, awak boleh rujuk guru masing-masing. Okey, itu sahaja. Bye.